Besar ni aku tahu. Betul ni. Okey, strike. Strike guys. Strike guys. Ya, Assalamualaikum dan selamat pagi. Macam biasa, hari ni kita mancing lagi. Hari ni aku pergi Bagan Datok mencari ikan bulan, ikan tarpon. Okeylah, korang tengok. Jangan skip. Tengok sampai habis. Okey. Okey, strike. Oh, dekat. Aduh. Alhamdulillah, strike pagi. Alhamdulillah. Baby tarpon. Baby tarpon on bulu. Alhamdulillah, strike. Oh. Nah, baby tarpon. Baby, ada, kita lepaskan belah sini. Okay. Okay, baik. Oh, lucet. Itu dia. Lucet guys. Aduh, baby tarpon. Okay, aku pakai SP geli-geli. Okay, strike. Strike guys. Ikan apa ni? Oh, cik, baru baling dah sangkut tadi. Sayang ni dah terlepas dah.
Strike. Aduh, lucu. Dia pakai popper. Saya kat sini boiling dia besar. Nampak tu. Besar. Oh, cik. Ada situ. Ada. Padu. Ketuk rumah dia. Mana kau? Sini rumah kau ya? Ini dia. Alhamdulillah. Kena guna geli-geli juga baru dapat, guys. Alhamdulillah. Oh, good size. Alhamdulillah, good size. Guna geli-geli. Gambar dia. Strike. Surut saja. Oh. Alhamdulillah, guys, dapat.
dapat si curut. Okay. Mancing belah sini. Tengok macam banyak je. Oh. Dia tu. Bulan tu. Oh, dulu set. Buat ni. 9-7 minit dah. Alhamdulillah.